story, so this is your homework. Siapkan. Okay. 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 It's taking a lot of time. Okay. Lagi. That's easy. Kenapa buat depan dulu, buat belakang dulu? Okay, cepat. Tolak yang belakang dulu. Okay, betul. Next. Lagi. Okay, pergi next exercise. No. Cepat sekejap je. Tolak. Alright. Cepat tarik buat. Okay, lagi seterusnya. Sikit lagi dia buat 40 tapi tarik buat 2. Okay. 68 tolak 50. No, 8 tolak 0. Apa macam tu? Betul-betul betul lah. Okay, cepat cepat cepat. 6 tolak 5. Okay, next. 70 tolak 30. That's easy. I know, cepat tulis. Because I'm at 0 here. Mm-hmm, betul. Have to put 7 minus 3 equals 2, 4. Bagus. Okay, the next one. 5, 0, 5, 8, 4, 4. Okay, next. 9, 0, 9. Next. 8, 5. Okay, lagi. 8, 0, 8. Okay. 9, 7, 2. Betul. Wait. Macam mana tu? 80 tolak berapa jadi 30? Oh. Okay, cepat letak. Okay, next. 96 tolak berapa jadi 16? Oh no. Wait. 6 tolak berapa jadi 6? Oh yeah, wait. I think I know. It's 80. Okay, betul. Okay, seterusnya. Cepat. Yang bawah tu pula. No, oh, that's okay. Even trickier. Which one are you going to do first? That one. Okay, ha, cepat. Berapa tolak 50 jadi 60? Of course this is 0. And 6. Good. The next one is becoming tricky, right? Yeah. Okay, berapa tolak 10 jadi 7? Oh, senang saja tu. Of course. 87. Okay, yang ini pula macam mana? Buat apa ni? Painting. Warnakan jawapan pada kura-kura. Oh, maknanya semuanya jawapan di atas ini ada pada bawah ni. Jadi, 20. Tarik sini. Sini ada 20, maknanya bawah pun ada 20. You can color. Pergi ambil warna. Okay. Okay, done.